hari ni ini bangau ni. Macam mana untuk buat bangau ni? Step dia Cik Ma akan tunjuk dekat hangpa semua. Jadi tada! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perkenalkan diri saya Cik Man. Untuk pengetahuan hangpa semua, saya ni seorang yang membuat burung-burung menggunakan paip PVC. Itu idea yang saya dapat daripada YouTube juga. Saya tengok luar negara, tapi dalam Malaysia ni belum ada lagi. Saya tak jumpa lagi yang buat video. Yang dalam Facebook ada orang buat, ada yang orang jual. Tapi untuk buat video, untuk ajak kepada umum buat benda ni, belum ada. Jadi kawan-kawan minta saya untuk buat video macam mana saya hasilkan benda ni. Jadi sebelum ni video saya dah ada, saya dah buat, tapi tak ada muka saya, tak ada saya bagi tahu cara macam mana, peralatan apa saya guna, memang saya tak cerita. Cuma kali ni saya buat bentuk macam ni sebab lebih berinteraksi dengan hampa semua, supaya hampa lebih dapat satu ilmu dan boleh komen nanti dekat bawah ni. Sebelum tu jangan lupa subscribe, like, okey? Bantu saya untuk kembangkan lagi video-video yang akan datang. Selain dari video ni akan datang, saya akan banyak lagi untuk tunjuk macam mana cara-cara buat burung menggunakan paip PVC. Benda ni boleh jadi duit. Selain pada tu, bukan kata burung-burung saja, saya akan tunjuk banyak benda-benda lain. Seperti juga macam hampa semua tengok dekat Indonesia, apa yang lebih kepada Indonesia ni, dia buat lebih kepada barang-barang seperti frame gambar, kotak tisu. Tapi bukan saya kata Cik Man tak mau buat macam tu sebenarnya, tapi buat masalah Cik Man tumpu pada benda yang Cik Man minat, iaitu Cik Man minat sebenarnya buat burung. Jadi Cik Man buat burung dulu. Akan datang Cik Man akan tunjuk. Sebelum ni punya pun video ada tentang macam mana buat semut pakai bola pimpok. Tengok video yang sebelum ni ya. Ada. Boleh tengok video tu macam mana buat semut. Mula-mula ni, hampa semua kena buat blok. Blok ni Cik Man buat guna retas Manila cut. Cik Man beli retas Manila cut, lipat dua. Contohlah lipat dua lebih kurang macam ni. Buat bentuk dia. Ukuran Cik Man nak cakap pun sebenarnya Cik Man buat ni tak ada ukuran pun. Cuma yang ni lebih kurang orang kata 3 kaki. 3 kaki dia punya panjang. Sebab lebih kepada terpulang dekat hampa, macam mana hampa nak buat benda ni. Yang ni Cik Man tiru yang luar negara punya ni, bentuk ni. Sebab yang original Cik Man punya biasa. Cuma ini ada orang minta atas permintaan customer juga, minta buat macam ni. Dia tunjuk contoh, Cik Man buat lah. Hampa tengok ni tak ada kepala, sebenarnya kepala dia rupa sama ya dengan kepala ni. Nampak ni, Cik Man pakai kepala yang sama. Badan dia lain, bentuk badan nampak lah. Bentuk badan lain. Kepala dia sama ya. Sebab tu dari segi peralatan, Cik Man guna Dremel. Dremel lebih mudah dan lebih cepat kerja dia berbanding kalau kita guna drill dengan kita guna chainsaw. Chainsaw dengan drill banyak aja. Sebab selepas kita buat lukisan blok tu dekat paip tu,
Cik Man guna pipe 4 inci. Pipe kena pastikan pipe sirim tu. Sebab apa pipe sirim? Sebab pipe sirim tu tebal. Ketebalan dia tu bila kita nak lentok atau kita nak potong dia tak mudah patah. Kena faham benda tu. Jadi bila Dremel mempercepat kerja, mungkin hangpa tanya, dekat mana cik beli Dremel? Juga cik cari dalam Lazada, dalam Shopee, jumpa dalam Shopee harga bawah RM50 Dremel tu. Cik memang tak belilah je nama mahal-mahal apa. Kadang nak test pakai. Tapi untuk pengetahuan, untuk Cik Man guna Dremel tu pun dah hampir 2 tahun lah. Sebenarnya benda murah je. Cik Man tak beli yang mahal tu. Jadi benda mampu milik. Okay, kita akan ke step macam mana Cik Man buat kerja. Kita terus ke video. Okey, hampa semua lah. Ni Cik Man tunjuk. Ni mata Cik Man beli dalam Shopee lebih kurang harga RM12. Pandai-pandai lah cari. Cik Man type pun dalam Shopee ni pun atas nama apa tahu itu. Ice doll. Doll ice. Maksud dia mata patung kan. Dia banyak jenis, banyak pattern. Cik Man pilihan ni lah. Yang ni RM12. Ada lebih kurang 1000 jenis mata. Tengok sendiri lah dia macam mana benda ni. Saat Cik Man tengok saat mata mana sesuai. Dia banyak jenis mata kat sini. Tapi ni mata yang paling sesuai lah. Nampak tak? Nampak? Ni mata dia. Dia jenis stiker. Maksud dia kita kena buka. Ni lah. Cik Man tunjuk. Nampak? Nampak tak? Nampak?
potong. Okey. Lepas tu ni lah bangun yang kita buat tu. Bubuh yang betul. Okey, nampak? Elok. Okey, kita bubuh satu lagi. Okey. Buat Cik Man tak ada apa. Bubuh potong. Soh nak bubuh. Okey, tengok kestabilan dia. Kiri kanan mata tu. Okey, cantik. Ni belah lagi. Nampak ah? Okey. Ni siap sekok. Apa tengok no? Memang buat. Sekok. Yang ni. Nampak penuh kan no? Nampak penuh kan? Okay. Yang ni nanti kita akan tepuk ni. Kita akan letak dekat kayu. Dia akan duduk gini lah. Lebih kurang macam tu. Okey. Kita bubuh sekok lagi. Ni sekok lagi. Okey, nampak? Penuh. Okey. Bubuh. Satu lagi. Lambat sikit Cik Man buat benda ni. Oh, tak ada. Susah. Okay. Tengok balik. Dia punya stabil tak stabil. Sini. Okay. Cantik. Ni tengok lagi. Clear. Nampak boleh buat sendiri lah nanti. Ha? Yang mana nak order boleh order. Order dekat Mini Cik Man. Ha? Nampak tengok dalam Facebook dia. Nurul Aini Amran. Okey. Benda dah siap. Ni hasil dia. Apa tengok hasil dia. 2 ekor Cik Man buat. Ni satu lagi. Nampak kan? Jadi hampa boleh buat. Yang mana tak boleh buat, boleh order. Order dekat Bini Cik Man. Okay, melalui Facebook dia atau Instagram dia. Cari Nurul Aini Amran. Okay, tentang harga apa semua bincang dengan dia. Buat masa ini itu dulu. Akan datang, akan ada video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Ingat, hampa semua subscribe percuma. Hampa like pun percuma, tak kena bayar. Jadi dengan hampa mensubscribe video ni, hampa like video ni dan hampa menonton video ni akan menolong Cik Man untuk membuat video yang seterusnya dan yang seterusnya. Jadi support Cik Man. Okey, Assalamualaikum.